Tansi speaker menyatakan sedemikian. Saya baca dengan izin. Lagi tafsiran. Kenapa tafsiran yang berhormat perlu saya dengar? Datangnya daripada speaker. Speaker Dewan Rakyat memberitahu ahli parlimen, kenapa tafsiran saya perlu dengar? Dengan segala hormatnya, kita ahli parlimen, kita datang ke parlimen untuk memberi pendapat. Dan apa yang disebut oleh yang berhormat Dewan Pakar? Dewan Pakar, kalau begitu, boleh buat apa-apa tafsiran? Begitu juga bangun ya, nak bagi jalan. Little just for a while. Kalau begitu, boleh buat apa-apa tafsiran? Di mana tuan yang dipertua menjadi diktator? Tidak boleh. Kalau kita lihat kepada rekod apa yang dinyatakan oleh Gelang Patah, cukup jelas. Beliau memberi nasihat. Beliau menyatakan dengan cukup jelas bahawa semua ahli parlimen ada hak untuk memberi tafsiran. Jangan, don't be children. You want to stand up, stand up. As far as insult is concerned, it is not simply the occurrence of offensive language that needs to be taken into account, but also the type and intensity of the abuse, as well as the reactions triggered by the perceived or alleged offense. Jadi saya menyatakan di atas hujahan bahawa kita perlu memahami apakah yang triggered the reaction. Apa dia? Dia bukan sekadar menyatakan apa ni yang dipertua ini, apa ni dapat autokrasi lah yang diketua ini tidak bagi ruang sebagainya, tapi dia ada reaction kepada soalan itu. Oleh itu, jelas jika diperhatikan pada kandungan usul ini, ia tidak jatuh di bawah Seksyen 9 langsung. Bermakna Dewan ini ataupun usul di bawah Menteri ini tidak boleh diteruskan di bawah usul ini, kerana tidak ada kuasa untuk meneruskan, tidak ada kuasa untuk meneruskan di bawah summary prosedur ini. Dan seperti dinyatakan tadi, hanya satu cara sekarang untuk Menteri meneruskan, iaitu di bawah 80 rujuk kepada Privileges Committees. Tidak ada cara lain. There's no other way. Cukup lemah. Tidak jelas. Tapi speaker membuat keputusan sedemikian. Bila standing order terlalu jelas. Jadi mana yang atas salah kiri kecuali pertikaian daripada orang-orang. Terlalu jelas. Cukup lemah. Salah gunakan standing order. Cukup lemah. Saya ingin buka usul ini untuk dibahas. Ringkas saja. Kalau begini, semua atas budi bicara speaker, tak payahlah pakai. Memang pun. Peraturan masyarakat bagi kuasa kepada speaker banyaknya. And it is very clearly stated apa yang perlu dilakukan. Semua nak ikut budi bicara, ikut tafsiran masing-masing. Itu mengikut peraturan masyarakat. Speaker pun tertakluk kepada standing order ni. Cukup lah. Tansri speaker pun tertakluk kepada standing order. Itu presiden saja. Bintang peraturan mesyuarat. Jadi kalau beliau sendiri telah merumuskan usul ini dalam keadaan beliau sendiri adalah subject matter, ini adalah berlakunya konflik of interest. There shall be a committee to be known as the Committee of Privileges to consist of Tuan Yang Dipertua as chairman and 6 members to be nominated by the Committee of Selection as soon as may be after the beginning of each parliament. Ini ayat yang penting. That shall be referred. Shall. Bukan me, tapi shall. The shall be referred to this committee. Yeah. Any matter. I agree with that standing order, Yang Mohamad. Yeah. Saya setuju. So, maksud saya tidak dispute standing order itu. Boleh saya habis, Pak? Saya rasa Tuan Speaker dengan penuh Allah tak boleh baca atau minda saya. Saya perlu cakap dulu, ya. No, because you are keeping pucung punya argument tadi, which I've already decided. It's slightly beza. Saya nak berbezakan 80 adalah shall. That shall be referred to this committee any matter which appears to affect the powers and privileges of the House. Then it shall be the duty of this committee to consider any such matter, to them referred and to report. Sekian. Pucung juga tambahkan hujah yang penting, iaitu Seksyen 9. Seksyen 9 di Houses of Parliament Privileges Act, Powers and Privileges Act, yang digubal di dengan yang mulia ini, yang kita perlu hormati juga. So when you read it together dengan izin Tuan Speaker, it is very clear prosedur adalah seperti pucung hujah tadi. 80A tambahkan kuasa satu lagi, di mana ada kuasa untuk rujuk kepada jawatan kuasa yang selain daripada Komite Privilege. Tapi yang jelas, shall be brief, ya.
Saya faham. Macam mana? Saya habiskan. Saya habiskan, Tuan Speaker. Tuan Speaker jawab tadi 27-3 adalah jawapan. Tetapi 27-3 hanya adalah prosedur untuk bawa ke sini. Apa-apa usul yang dibawa ke sini, sebelum dibawa ke sini mesti memenuhi 80. It has to be in line with 80. So, jadi apa yang jadi, apa yang jelas ialah usul ini sepatutnya, sepatutnya usul yang dibawa sini ialah kes ini, aduan ini dirujuk kepada jawatan kuasa privileges. Itu dia. Baik. 85 itu demikian, tetapi tidak ada halangan bagi kerajaan untuk mewangi usul di bawah peraturan 23. Seperti yang berlaku. Kerajaan tidak salah untuk mengubahkan usul di bawah peraturan 23. You might dispute it. Mungkin boleh dipertikaikan, tetapi ini adalah kehendak kerajaan untuk mengemukakan usul di bawah peraturan 23. Selalu disebut oleh Tuan Speaker bahawa Tuan Doktor di in-house or the chairman in committee shall be responsible for the observance of rules of order in the house and committee respectively, and his decision on any point of order shall not be open to appeal and shall not be reviewed by the house except upon a substantive motion moved for that purpose. Such a motion shall not require more than 2 days notice. Saya ingin memberi notis bahawa kita ingin membangkitkan satu substantive motion untuk mencabar keputusan yang telah pun dibuat oleh Tuan Speaker dan yang perlu diberikan, yang perlu diberikan kepada kami untuk membangkitkan isu ini, kerana kalau tidak, kalau dalam bentuk usul yang lama. Ya, betul. Ya. So, masa perlu diberikan kepada pihak kami untuk membangkitkan usul. Kalau tidak, keputusan sudah dibuat, ya. Keputusan yang salah telah pun dibuat. So, justice to be held. The hearing for peraturan itu says very clearly that sebarang usaha untuk mengkaji keputusan sebagainya harus dibuat dalam bentuk usul. Betul. So, buat dalam bentuk usul. Come out with a motion. Yes. Because otherwise the decision will be taken before the motion is debated. It says 43. You cannot override 43 dalam bentuk usul. The decision on Grand Tata. Cukup kalau maaf. Before we take the motion 43. Point of order. Point of order. Keputusan kepada jelaskan tidak dibuat sebelum usul 43. Juga Tuan Mahathir dapat menjelaskan tu. Di dalam dewan ini siapa hakimnya? Ialah yang dipertua. Kerana itu dalam peraturan syarat ini kita lihat peraturan 43 bagi kuasa kepada yang dipertua. Peraturan 99, peraturan 11, banyak peraturan-peraturan yang diberikan kepada yang dipertua supaya tafsiran-tafsiran, jika ada berlaku tafsiran bercanggah, maka kita kena menghormati keputusan Speaker. Kita tidak seperti dalam mahkamah. Kalau dalam mahkamah, tak perhati yang keputusan mahkamah rendah, boleh rayu kepada mahkamah yang lebih tinggi. Tetapi di dalam parlimen pun boleh, dengan syarat bawa usul. Dia seperti peraturan 44 dan juga peraturan 90. Ini yang tidak dipatuhi oleh pihak pembangkang yang membuat kita kecoh.